Silakan, Bang Syarif. Abang lah. Abang Silakan. eh. Okay. Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Thank you, Adik Min. Okay, so hi. Okay, so mungkin saya boleh ambil masa ni sekejap lah sebelum hari ni kita ada CTD kan, CTD pula, apa, OBC. Betul. Okay, so saya just sebab saya baru baru sempat nak join CTD ni. So hari tu, hari Sabtu tu kita ada STS kan. Okay, so mungkin saya just nak share a few macam apa yang saya dapat lah daripada STS baru-baru ni. Sebab Alhamdulillah Allah izinkan untuk kami jemput apa ni, kita punya guest, kami punya guest speaker tu daripada Penang, Coach Jacques Tang. Okay, so dia ni ongoing untuk president team. Sikit je lagi, last month dia punya RO 8,500 lebih something lah. So tinggal 1,000 lebih lah kan. Tapi saya nak share ialah dia punya attitude dia lah. Okay, attitude dia as memang betul. Attitude dia as bukan sebab dia jadi guest speaker, tapi dia jadi diri dia sendiri. Faham tak? Maksudnya bayangkan daripada start, daripada dia naik on the way daripada Penang tu nak pergi KK, dia dah dapat almost 6 numbers. Faham tak? Maksudnya dia orang cakap on the way tu dia still bekerja. Dia buat walk and talk. Dia most of the time dia banyak walk of the talk. Walk and talk. Okay. So dia buka NC dekat Penang kan. Okay. Yes. Give me five kan. Okay. So apa yang bestnya ialah walaupun orang cakap NC dia dekat Penang, tapi dia boleh bekerja dekat mana-mana. Kan. So masa sampai dekat KK tu pun dia cakap sendiri lah. Dia cakap, yelah, saya tak ada NC dekat sini. Saya tak ada produk. Maksudnya dia tak bawa produk lebih apa semua. Tapi dia memang akan, bila dia jumpa orang, dia akan, hi, morning. Macam tu. Faham tak? Maksudnya yang tanpa ada rasa segan ke, tanpa malu ke kan. Sampai dia sendiri tegur saya sebab masa tu saya sebelah dia kan. Saya bawa dia pergi club Coach J masa tu. Dan kebetulan ada orang. Yes, sentiasa senyum. Mesti selalu senyum. Dan ada orang masa tu kan, baru nak balik kan. Baru nak keluar, kami baru nak masuk. Hi, morning. Dia macam ni tau. Padahal orang tu sebelah je. Tangan dia macam ni. Faham tak? So maksudnya saya belajar something dekat situ. Okay. And then dia cakap apa? You tegur lah. Sampai dia boleh cakap saya macam tu. So maksudnya apa? Maksudnya sebenarnya kita ni tak perlu tunggu orang nak tegur kita. Kan? Kita yang kena mulakan dulu. Dan dia pun cakap juga, dalam Islam pun ada kan, dia cakap kan, bagi salam kan, assalamualaikum kan. Oh, memang masa tu sentap jugalah kan, padu jugalah kena kan, sebiji kena kan. So saya belajar, memang betul-betul saya banyak belajar. Okay, and then kalau ikutkan sampai dia nak balik tu, tahu tak berapa numbers dia dapat? Almost lebih kurang 30 numbers dia dapat. Faham tak? Faham tak apa yang saya nak sampaikan ni? Memang powerful. Okay. Dan dia share lah cara dia bekerja lah. Dia share sikit lah cara dia bekerja kan. Macam dia memang buat roadshow, buat walk and talk. Okay. Tapi maksudnya dia buat walk and talk ni, dia tak tunggu masa. Dia memang every time dia bekerja, every second tu dia memang bekerja. Faham tak? So and then dia share juga kan, dia akan bangun pukul 4:45 pagi every morning, tak pernah miss. Yes, come dia punya dari heart dia kan, every morning tak pernah miss. Walaupun saya tanya dia kan, coach pukul berapa coach tidur, dia cakap mungkin paling lambat pun mungkin pukul 12, tapi saya akan make sure saya bangun pukul 4:45. Sebab apa? Sebab dia cakap, satu,
Dia punya dreams yang wake up dia. Bukan sebab alam, tapi sebab dia punya dreams tu yang buat dia bangun. Yes, meremang. Memang meremang lah. Okay, sebab macam saya pun personally, this is first time saya entertain guest speaker Chinese, kan? Okay, so kita boleh nampak kan perbezaan mungkin macam ni lah. Lain-lain guest speaker, lain dia punya cara kan, lain dia punya attitude. Okay, yes, dream kita yang buat kita bangun. So memang sangat-sangat amazing. Dan dia memang share, dia cakap dia akan bangun sebelum alam dia berbunyi. Memang amazing sangat. Okay. Dan dia share masa SV training. Okay. So mungkin ni sama-sama kita boleh ambil iktibar. Okay. Dia share dalam SV training ni. Siapa kat sini masih tengok TV? Suka tengok TV? Ataupun memang selalu tengok TV? Saya tak cakap siapa-siapa kan. Okay, saya tanya kan. Okay, so dia cakap TV sama dengan income decrease generator. Okay. TV sama dengan income decrease generator. Nah, decrease. Okay. So, alhamdulillah lah. Saya sendiri pun memang dah lama tak tengok TV. Memang anak saya je yang conquer sebenarnya. Memang tak tengok lah. Okay. So, alhamdulillah mungkin ini pun kita boleh ambil pengajaran lah bersama kan. Okay. Anak dia tengok kan. Itulah. Alhamdulillah. So, bagi saya, apa yang saya dapat ambil lah daripada dia cakap, dia share juga masa dulu, masa RO dia 66 something, masa tu dia dah bangun 4.15. Pukul 4.15 pagi. Okay. So, apa kita punya excuse? Tak nak bangun awal pagi kan? Okay. So now walaupun sekarang ni orang cakap income dah cakap dah stabil, dah tinggi, RO pun dah hampir ke president team, tapi they still bangun awal pagi juga. Kan walaupun orang cakap yalah boleh je kan dia nak bangun lambat ke apa kan. Tapi dia dah bangun awal lagi kan. Okay. Alright. So bagi saya itulah maksudnya bila kita jemput macam saya lah personally kan, bila kita jemput guest speaker daripada luar ni, sebenarnya bukan kita nak dengar dia punya story dia semata-mata kan, inspirasi daripada dia, tapi kita nak belajar juga how dia work dengan dia punya team, how dia work dengan diri dia, apa dia punya daily activities yang dia buat. So insyaAllah mungkin bila kita dah dapat something kan daripada yes berjaya kan, so memang sangat-sangat best. Okay, so saya rasa itu je lah daripada saya sebab dah 9.31 kan. Okay, alright, so thank you semua, thank you Adik Min. Bye. Terima kasih Abang Syarif. Wah, tiba-tiba saya jadi rasa jadi muda.